kalau nak ikutkan coolant tendang dalam spare tank ni, dia banyak lagi faktor lain lah yang boleh menyebabkan coolant tendang. Contoh dia satu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada anda. So, bertemu lagi kita di dalam segmen Anda Tanya, RBN Jawab, yang akan menjawab persoalan anda ataupun pertanyaan anda berkaitan dengan sistem radiator kereta ini. So, kepada anda yang mungkin baru pertama kali menonton video-video daripada channel RBM Radiator TV ini, so anda jangan lupa tolong RBM untuk tekankan butang subscribe dan onkan bell notification supaya anda tidak akan terlepas segala apa jua video-video terbaru ataupun update-update terbaru yang RBM akan bawakan kepada anda di masa-masa akan datang. Okey, mari kita bacakan apakah soalan yang diajukan kepada RBM untuk video kali ini. Assalamualaikum bos. Waalaikumsalam. Mohon sangat-sangat jawab soalan ni. Okey, insyaAllah RBM jawab ya soalan ni. Okey, so enjin saya ada bubble dan air tendang ke spare tank. Tapi temperature langsung tak naik. Tu kira enjin overheat atau sebab thermostat atau lain-lain komponen yang problem. Apa yang mungkin RBM boleh jawab soalan daripada sahabat kita ini, iaitu sebenarnya kalau kita nak lihat enjin tu dah tahap overheat, iaitu silinder heat tu dah warp ataupun dia dah bocor lah, senang compression dah bocor ke dalam ruangan water jacket. Okey, sebenarnya sebelum anda nak check ni, anda kena pastikan dahulu komponen lain. Okey, anda dah pastikan segala komponen lain okey sama ada dia dah overheat ataupun belum. So dekat sini kalau kita andaikanlah sahabat kita ni dah check semua, tapi ada bubble di dalam radiator tu. Mungkin dia dah check dalam radiator tu, apabila buka radiator cap tu ada bubble dan juga dah melalui situasi air tendang ataupun coolant tendang ke spare tank ni. So sebenarnya kalau nak ikutkan, itulah dinamakan tanda-tanda awal overheat ni tadi lah. Sebab temperature tak naik tu tadi, sebab coolant tu masih cukup lagi di dalam sistem. Okay, so nanti apabila, kebiasaannya apabila coolant tu dah tendang ke dalam spare tank tu, daripada spare tank dia akan keluar kepada overflow pipe tu, dia jatuh ke atas jalan. Contohnya kita tak perasan. Okay, sebab dia dah ada pressure kan kat situ. Dia keluar. So, di dalam sistem radiator kita ni, coolant dia kurang lah. Ataupun dia boleh jadi kering nanti. Kalau kita tak top up kepada coolant yang baru. Dalam keadaan sebegitu nanti baru temperature akan naik. Tapi sebenarnya permulaan dia daripada coolant ataupun air tendang ke spare tank ni. Sebenarnya itulah tanda-tanda awal enjin kereta anda overheat. Ni kita andaikan dia dah check lah segala-galanya, semua dia dah check dalam keadaan baik. Ni perkara yang paling akhir sekali anda boleh check sama ada enjin tu overheat ataupun sebaliknya. Sebab kalau nak ikutkan coolant tendang dalam spare tank ni, dia banyak lagi faktor lain lah yang boleh menyebabkan coolant tendang. Contoh dia satu seperti radiator tersumbat ni tadi pun, dia boleh menjadikan coolant tu tendang di dalam spare tank. Dan juga kipas radiator tak jalan, contoh dia thermostat jam pun dia boleh menyebabkan coolant ni tendang ke dalam spare tank. Tapi kalau kita dah check semua benda tu ataupun kita dah tukar komponen-komponen yang lain tu kepada yang baru, tapi coolant ataupun air masih tendang di dalam spare tank ni tadi, so itulah sebenarnya tanda-tanda enjin kereta anda dah overheat. Sebab compression di dalam enjin kereta anda dia dah masuk dah ke dalam ruangan water jacket. Sebab tu anda akan dapat lihat pressure tu, dia tendang coolant tu keluar ke dalam spare tank. Sebab kebiasaannya radiator cap anda hanya boleh menampung paling kurang pun 1.1 bar sahaja pressure. Selebih daripada itu, so itu yang akan bebaskan daripada overflow pipe tu ke dalam expansion tank ataupun spare tank kereta anda. Mungkin setakat di sini saja perkongsian RBM untuk video kali ini. So, jika anda rasa perkongsian ataupun video daripada RBM ini dapat membantu anda ataupun memberi manfaat kepada anda, so anda jangan lupa tekankan button like tu dan button share, dan anda boleh sharekan kepada lebih ramai lagi pemilik-pemilik kereta yang berada di luar sana supaya mereka juga mendapat segala informasi dan juga maklumat yang lebih tepat lagi tentang sistem radiator kereta ini. Sampai kita berjumpa lagi di masa-masa akan datang. Masalah radiator, tanya RBM.